Malaysia merupakan penyumbang terbesar kepada peningkatan ketibaan pelancong antarabangsa ke Indonesia, memberi lonjakan ketara kepada ekonomi negara itu. 10 hal yang buat Malaysia jadi tempat pertama di dunia. Balai bomba kat Malaysia ni balai bomba yang tertinggi kat dunia. Malaysia yang selalu kalian hina, yang selalu kalian rendahkan, yang selalu kalian gaduhi dan selalu kalian cari keburukannya. Lihat Pernyataan daripada laman Twitter dari negara anda sendiri yang mengatakan bahawa apa yang Indonesia patut belajar daripada kemajuan Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Berjumpa lagi bersama saya Iki. Gimana kabar-kabar saudara-saudara, sahabat-sahabat saya? Semoga kabar kalian selalu baik-baik saja, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala bala musibah dan diberi umur panjang. Amin ya rabbal alamin, geng. Oke, geng, seperti biasanya di video kali ini Ikinya akan ngereaction sebuah video yang telah di-tag maupun yang telah terjumpa di TikTok. Dan di video kali ini Ikinya akan ngereaction sebuah video Malaysia penyumbang utama pelancongan di Indonesia. Wah. Satunya kita harus berterima kasih juga kepada Malaysia ya, geng ya. Malaysia udah menampung rakyat Indonesia berjuta-juta di Malaysia dan sekarang menyumbang pelancongan ya, geng ya, untuk Indonesia. Seharusnya para netizen ini ya tahu diri juga lah. Dan para konten kreator yang selalu mencari kesalahan ataupun keburukan negara Malaysia harusnya tidak perlu diperpanjang ataupun tidak perlu mencari kegaduhan ataupun tidak perlu mencari kesalahan negara Malaysia ya, geng ya. Seharusnya kita juga harus belajar dengan negara Malaysia. Nggak usah malu-malu tentang belajar dengan negara Malaysia kayak gitu ya, geng ya. Dan Ikinya akan bukan cuma mau nge-reaction video ini saja, geng, tapi Ikinya akan menggabungkan dengan beda yang asli. Kenapa sih nomor 1 kok ada di Malaysia aja sih? Bingung juga kan, geng? Penasaran juga kan, geng? Jom kita simak bersama-sama. Tapi sebelum simak, jangan lupa dulu dong, geng, sokong channel ini dengan cara apa? Subscribe, like, comment, and share-nya. Apapun deh, silahkan komen di bawah. Janji jangan bergaduh. Oke, kita simak dulu videonya. Let's go! Malaysia merupakan penyumbang terbesar kepada peningkatan ketibaan pelancong antarabangsa ke Indonesia, memberi lonjakan ketara kepada ekonomi negara itu. Menteri Pelancongan dan Ekonomi Kreatif Santiaga Salahuddin Uno memberitahu destinasi seperti Jakarta dan Bali dilihat terus menyaksikan peningkatan pelawat. Beliau yang memuji kerjasama antara kedua-dua negara untuk meningkatkan kerjasama dalam sektor pelancongan dan ekonomi kreatif itu menyatakan bahawa usaha ini penting untuk memaksimumkan faedah peningkatan pelancongan untuk kedua-dua negara. Selain itu, menurutnya Indonesia dan Malaysia menyasarkan untuk meningkatkan kerjasama ekonomi jangka panjang dan terus meningkatkan perdagangan dua hala dalam barangan seperti minyak sawit, getah, elektronik, tekstil dan arang batu. Badan Pusat Statistik BPS Indonesia melaporkan lawatan pelancong asing mencecah 1.31 juta pada Julai 2024 dengan majoriti pelawat datang dari Malaysia 13.56%, Australia 12.73% dan China 9.62%. Tahun lepas, seramai 1.9 juta rakyat Malaysia melancong ke Indonesia, manakala 3.1 juta rakyat Indonesia melawat Malaysia. Santiaga turut berkata kerjasama berterusan dengan Menteri Pelancongan Malaysia, Datuk Seri Tiong King Sing, sambil menekankan kemajuan ekonomi adalah kunci kepada kemakmuran. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis resepsi Hari Kebangsaan Malaysia ke-67 dan Hari Malaysia ke-61. 10 hal yang buat Malaysia jadi tempat pertama di dunia. Balai bomba kat Malaysia ni balai bomba yang tertinggi kat dunia. Pejabat bomba tak? Aku rasa lah, Jadi kalau korang orang Malaysia, cuba korang komen dekat bawah. Lokasi tumbuhan paya bakau terbanyak di dunia. Terowongan lebuh raya dwi-fungsi pertama di dunia. Lebuh raya tu kalau misalnya kat Indonesia jalan tol. Dokumentasi haiwan pertama di dunia direkam di Sabah, Malaysia. Tabung haji lancar kad debit Mastercard tu bukan perbankan pertama di dunia. Negara pertama di dunia yang menggunakan pasport biometrik. Brand makan Mary Brown sebagai fast food halal terbesar
di dunia. Sabah Malaysia tu menjadi tempat perlindungan orang hutan pertama di dunia. KLIA jadi bandara pertama di dunia yang mempunyai hutan. Bukit Bendera di Pulau Pinang itu tercatat sebagai terowongan paling curam di dunia. Pulau Batam, Pulau Batam Indonesia. pandai Singapura Malaysia. Oh, Selat Singapura beda. Selat tersibuk di dunia sejak zaman Hang Tuah. Malaysia yang selalu kalian hina, yang selalu kalian rendahkan, yang selalu kalian gaduhi dan selalu kalian cari keburukannya. Lihat, Malaysia adalah penyumbang penyumbang utama pelancongan untuk Indonesia, kayak gitu loh. Jadi para netizen kita tuh dengan Malaysia tuh saling membutuhkan, ataupun kita harus berterima kasih juga kepada negara Malaysia. Satu, yang berterima kasihnya karena negara Malaysia banyak menampung rakyat Indonesia di Malaysia. Dan sekarang banyak fakta-fakta lainnya. Ya, kayak gitu ya, geng. Ya, jadi buat para konten-konten kreator ataupun buat para geng-gengnya si MRI kayak gitu ya, tobatlah kalian. Oke, geng. Seharusnya kalian juga jangan malu ya bila ikinya suruh contoh Malaysia, bagaimana kemajuan Malaysia dan bagaimana fasilitas rumah sakit di Malaysia dan lain sebagainya, kesehatan dan pendidikan dan kesejahteraan rakyat di Malaysia itu seperti apa. Sepatutnya kalian tuh jangan gengsi ataupun jangan malu untuk mencontoh negara Malaysia. Kayak gitu loh, geng ya. Kalian tuh aslinya tuh mau mencontoh, tapi tuh kalian sudah terlanjur gengsinya, terlanjur malunya duluan. Kayak gitu loh. Meskipun kita tuh udah merdeka duluan, tapi kenapa lebih maju Malaysia? Itu yang kita harus koreksi diri, kita harus pelajari dari Malaysia, kayak gitu, geng ya. Oke, geng, ikinya akan mereaction satu video lagi. Ini orang Malaysia yang mengatakan bahwasannya kalian tuh harus mencontoh kita lah. Bila kalian ingin maju negaranya, waduh, ingin maju atau tidak ya terpulang kalian juga. Marilah kita saling-saling sama mensupport satu sama lain, geng ya. Jom kita simak dulu videonya. Let's go. Korang tahu tak, Malaysia merupakan negara keempat dunia yang mempunyai bangunan tertinggi. Indonesia dan Thailand masing-masing berada di tangga ke-9 dan 10. Okey, sekarang Malaysia memiliki 355 bangunan tertinggi. Malaysia memiliki sebanyak 293 bangunan berketinggian 150 meter ke atas, 67 buah bangunan 200 meter ke atas, 6 bangunan dengan ketinggian lebih 300 meter. Okey, 5 bangunan tertinggi di Malaysia ketika ini adalah Merdeka 118, The Exchange, lepas tu Petronas Twin Tower tu serta Four Seasons Place. So, secara tidak langsung, kesemua bangunan ni mampu mengatasi negara lain di Asia Tenggara. Okey, selain dari itu, 3 negara teratas yang memiliki paling banyak bangunan pencakar langi kat dunia adalah China, Amerika Syarikat dan United Arab Emirates. Sahabat Indonesia yang menonton video ini, suka saya ingatkan, saya bukan saja buat video ini, tetapi untuk mengulas kenyataan daripada laman Twitter dari negara anda sendiri yang mengatakan bahawa apa yang Indonesia patut belajar daripada kemajuan Malaysia. Bagaimana ekonomi negara saya boleh maju dari Indonesia. Sebenarnya hasil yang kita nampak pada hari ini pada negara Malaysia adalah kerana kebijakan pemimpin-pemimpin kami yang terdahulu. Pemimpin-pemimpin kami mengamalkan dasar ekonomi yang betul daripada tahun 1970 sampailah pada lewat 2010. Tapi potensi negara Indonesia itu jauh lebih besar daripada negara kami. Walaupun Indonesia jauh lebih awal merdeka pada kami, tetapi duka citanya pada ketika pemerintahan Soekarno pada tahun 1945 sehingga 1967 hampir tiada pembangunan dekat Indonesia. Malah dasar Soekarno membuatkan inflasi merayap. Indeks kos sara hidup dekat Indonesia meningkat daripada 100 pada tahun 1958 kepada 600,000 pada tahun 1967. Kiranya boleh kita katakan bahawa pembangunan negara Indonesia bermula dari kosong pada zaman pemerintahan Soeharto. Dalam masa yang sama, dekat tanah Melayu ataupun dekat Malaysia pada ketika itu, di bawah kepimpinan Tun Razak dan juga Tun Hussein, telah mengubah ekonomi Malaysia yang bergantung kepada ekspor bahan mentah kepada gantian input. Pada ketika inilah kita dapat lihat pembangunan infrastruktur mula digiatkan. Usaha daripada Tun Razak dan juga Tun Hussein On telah menyediakan tapak untuk zaman industrialisasi di bawah Tun Mahathir pada tahun 1981 hingga tahun 2000. Pada ketika inilah zaman beliaulah menyebabkan ekonomi negara kita melonjak ke tahap yang baru. Boleh lihat
peningkatan ekspor Malaysia mencecah 100% daripada KDNK pada tahun 1980-an. Walaupun Suharto menjalankan dasar yang lebih kurang sama, tetapi tidak cukup intensiti yang ada seperti mana yang dilakukan oleh pemimpin-pemimpin Malaysia. Maka ketika inilah yang kita namakan sebagai pemisahan besar ekonomi Indonesia dan juga Malaysia yang pertama. Kedua pula berlaku ketika zaman krisis kewangan pada 1997 hingga 98 dekat Asia. Kali ini Malaysia bertuah memiliki Pak Lah dan juga Datuk Seri Najib Razak yang ketika itu mengubah dasar ekonomi negara kita kepada meliberalisasikan pelaburan dan perdagangan dan mula mengurangkan kebergantungan kepada ekspor. Di zaman inilah FTA dan juga FPI menjadi tumpuan utama negara kita. Dalam masa yang sama, Suharto cuba untuk mengamalkan dasar yang sama tetapi gagal cekap dengan Malaysia kerana fasiliti dekat Indonesia tidak sebaik di Malaysia. Tun Razak dan juga Tony Tun On telah menyediakan tapak untuk pembangunan infrastruktur di Malaysia dan kemudian disambung oleh Tun Mahathir pada zaman beliau yang kita kenali dengan pembinaan projek mega yang sangat mengasyikkan. Kekurangan infrastruktur menyebabkan daya saing ekonomi Indonesia tidak mencapai apa yang kita capai. Indonesia ialah sebuah negara kepulauan. Jadi untuk menghubungkan antara pulau dan pulau yang lain memerlukan infrastruktur yang berkelas dunia. Jadi atas sebab itulah carta ease of doing business yang dikeluarkan menunjukkan bahawa Indonesia lebih rendah berbanding dengan Malaysia dan Singapura. Indonesia pula lokasinya kurang strategik, jauh daripada laluan perdagangan utama dunia. Kerana itulah Jokowi pada zaman pemerintahannya menumpukan 100% tumpuan kepada menaikkan infrastruktur dekat negara Indonesia. Idea Jokowi seperti poros maritim dunia sebenarnya adalah untuk cuba meningkatkan daya saing Indonesia. Atas sebab itu, saya berpendapat bahawa sekiranya Indonesia memiliki pemimpin yang tepat yang mampu menyambung legasi Jokowi, insya-Allah potensi Indonesia jauh lebih besar daripada Malaysia. Sebab itu, ada badan-badan dunia meramalkan Indonesia pada tahun 2050 akan menjadi ekonomi keempat terbesar dunia. Tapi untuk jadi seperti itu, Indonesia perlu ada pemimpin yang tepat. Buat masa sekarang, Indonesia adalah naga yang sedang tidur. Bergantung kepada siapa yang mampu mengejutkan naga ini. Saya kebanyakan suka ya geng ya melihat konten-konten kreator daripada orang Malaysia kayak gitu ya geng ya. Dia itu apa namanya ya sama kayak gitu ya. Kita harus saling mencontoh, ambil hal baiknya, buang hal buruknya. Itu yang paling penting ya geng ya. Dan buat ini para netizen juga dan buat para konten-konten kreator juga yang tidak sependapat daripada kita. Udah tahu sampean tidak sependapat dengan saya dengan bidang-bidang yang lainnya. Ya makanya beda orang tuh beda pendapat. Pendapat saya tuh kita mari saling mencontoh ke negara Malaysia supaya kita tuh maju juga seperti negara Malaysia, Singapura dan Brunei Darussalam kayak gitu ya geng ya. Tapi netizen ini ya namanya juga udah sakit hati, nggak tahu dari apa, mungkin tentang klaim-klaim ataupun lain sebagainya itu dulu ya. Marilah move on kayak gitu, move on dari hal dulu kayak gitu ya. Marilah kita belajar sekarang untuk membina dan membangun negara kita. Gimana enaknya, supaya enaknya gimana, oh gini nggak enak. Marilah kritik dan kayak gini enaknya, oh bagus. Dan kalau tidak enak ataupun merugikan rakyat, marilah kita saling mengkritik ataupun saling menasehati kayak gitu ya geng ya. Bukan kita mengecilkan ataupun memojokkan apa yang dikatakan para konten-konten kreator ataupun para geng-gengnya si MRI itu ya geng ya. Salah kayak gitu ya. Kita ingin terbaik juga untuk negara kita seperti negara Malaysia. Jadi pesan ikinya jangan malu buat para netizen untuk mencontoh negara Malaysia yang udah maju meskipun udah merdekaan kita ya. Daripada Malaysia udah merdekaan kita tapi masih majuan negara Malaysia. Ya ikinya tahu negara Malaysia besar dan banyak kepulauannya. Tapi apalah dayanya kalau kita saling berpikiran positif dan berniat bagus untuk mencontoh negara-negara tersebut yang kita inginkan seperti negara itu. Oke, geng. Mungkin videonya sampai di sini saja. Mungkin ocehan Iki bermanfaat buat kalian. Semoga para netizen peka ataupun apa ya ataupun apa namanya ya ataupun teringat oh iya benar juga apa yang Iki maksudkan, apa yang dikatakan. Makanya tonton video itu sampai akhir biar kalian paham.
Oke geng, apa-apa benda silahkan tegur Ikinya di kolom komentar. Ikinya pamit undur diri dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh geng. Berjumpa lagi tahu di mana di next video. Bye bye.